摊了这些牛肉棍子，吃牛肉棍子啊，真他妈吃完棍子嘞。เนี่ยผมไปเรียนมาเนี่ยวันศุกร์ข้ารู้ขั้นไหนทำไมจะกันไหนสมัยเกษตรทำได้ไหมทำไมจะทำได้ช่วยจีนช่วยกันไหนเอาไปเยอะเราหาสูตรมาได้จ้าแต่ว่าจีนไม่ดีเลยมาสุดเลยวันนี้วันพรุ่งนี้อังเกอร์ไปดูOma, jangan taruh pendek. Mama di kereta. Nenek yang ni. Bantu di Jepai baik baik karofan deh terbaik Ini ada yang betul pun cuy. Okay.
pemotongnya gue mau. Ini aja yang kalau kan dekat saya. Lalu meram aja sampai jerai sih aja. Sama aja gue pak, ini udah semula ini gede semua sengger udah ya. Ini mau nunjak nào gọi đây sẽ mà lên. ในมันใส่บริยานเข้าไปฉันต้องกินน้ำขลังครับสักสเตชันเราทำได้มาบริยานI'm not afraid to die.
Korea lah kau. Karu pandai. Uma. Hi, kau tu cuba. Karu pandai ni tu kau ni muda lagi bos. Jom. Kalau kelam tu, saya baru kelam tu, saya lebih-lebih kerjaan ni macam ni. Jadi, ini mesti betul-betul.